parti yang bertungkus lumus untuk menjatuhkan kerajaan hari ini, akhirnya parti dia yang semakin hari semakin karam. Kita lihat kalau sebelum ini 6 orang ahli parlimen telah berpindah memberikan sokongan kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim dan mengikut Syed Abu Hussein Hafiz, ada lagi 10 orang wakil rakyat daripada Bersatu akan memindahkan sokongan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan ini memaksa sesedara. Hari semalam dalam mesyuarat Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu, mereka merancang untuk meminda perlembagaan parti mereka bagi memastikan tidak ada lagi orang yang boleh memindahkan sokongan kepada PM. Ini akibatnya sesedara, termakan dengan agenda parti politik dia tersendiri. Dulu bila Kerajaan Perikatan Nasional mencadangkan supaya akta anti lompat parti, perkataan lompat parti, kehilangan kelayakan sebagai ahli parlimen, sepatutnya bukan hanya kalau lompat parti tetapi kalau membuat sebarang keputusan yang bercanggah dengan keputusan ketua WIT ataupun ketua parti juga dikira sebagai lompat parti. Tapi Muhyiddin dan sekutu-sekutu menteri-menteri beliau sendiri yang tidak mahu. Sebab apa? Sebab mereka merancang untuk mencuri orang kita. Merancang untuk mencuri orang BN, orang Perikatan, orang Pakatan Harapan seperti mana yang mereka pernah buat sebelum ini. Tapi malangnya sesedara, selepas diwujudkan akta anti lompat parti ini, kita lihat tuan-tuan, usaha mereka nak mencuri 10 orang daripada Barisan Nasional di awal selepas pilihan raya umum yang ke-15 juga akhirnya kecundang. Dan mereka cuba untuk yakinkan seorang ahli parlimen kita iaitu Syed Saddiq Sigaraga untuk mengalihkan sokongan daripada Datuk Seri Anwar kepada tidak menyokong Datuk Seri Anwar. Akhirnya yang menimpa mereka malapetaka, tuan-tuan. Dan hari ini kita lihat Bersatu semakin pecah dan belah. Kita lihat Tan Sri Muhyiddin Yassin berusaha untuk menolak Hamzah Zainuddin dan Ronald Kiandi untuk mengurangkan pengaruh. Tapi malangnya hari semalam, saudara, pengaruh orang-orang kuat Muhyiddin Yassin pula yang akhirnya kecundang. Kalau sebelum ini semua tahu bahawa antara orang yang bersama dengan Tan Sri Muhyiddin ialah Peja ataupun lebih dikenali sebagai Datuk Seri Faizal Azumu, Timbalan Presiden. Begitu juga dengan Azmin Ali. Walaupun ada usaha-usaha di kalangan mereka yang pro Tan Sri Muhyiddin nak menggantikan Azmin Ali menjadi Setiausaha Agung Bersatu yang baru, namun akhirnya semalam tuan-tuan, Peja pula selaku Ketua Perhubungan Negeri Sembilan telah digantikan dengan Hanifah. Ini tanda-tanda saudara, pengaruh Tan Sri Muhyiddin Yassin di dalam Bersatu semakin hari semakin malap. Semakin hari semakin gagal mendapat sokongan daripada parti dia sendiri. Saya terkejut bila mana Datuk Syed Abu Hussein Hafiz, ahli parlimen Bukit Gantang, mengatakan salah satu sebab kenapa beliau kecewa dan mengambil keputusan untuk menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim ialah kerana setelah Muhyiddin Yassin membuat keputusan untuk tidak mengekalkan jawatan presiden, tidak mempertahankan jawatan presiden, tetapi yang menduka citakan, beliau buat U-turn, dia tarik balik, dan beliau memberitahu bahawa punca dia tarik balik ialah selepas dia berbincang dengan isterinya dan dia memberitahu bahawa orang yang paling berkuasa sebenarnya bukan parti, tuan-tuan, bukan parti, bukan perwakilan,
tetapi isteri dia yang paling berkuasa. Manalah ahli-ahli parlimen daripada Bersatu berasa malu aib bila mana presiden sendiri mengatakan bahawa dia mengubah keputusan ni yang besar ni daripada bersara memberi laluan kepada orang-orang baru, dia tak jadi nak bersara kerana arahan isteri dia. Tapi hebat juga Din. Din Tompok dia boleh tahan tuan-tuan. Walaupun dia takut bini dia, tapi dia masih ada nikaji. Okey tuan-tuan. Jadi